¿Dónde qué tigre? Chubigue. Dale, chubiguete. Ando con la luz, pane. Ahí te será. Ambe, hablé que tenía, maga. Maga, no maguía. Vale, y ya llegaste todo ese puto. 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 Una paquilla que te digo. Uy, que te di, eh. Eso es que rompa pagado que tiene un rompa, eh. Vamos a verlo, okay. Hey, ¿vuelve más o? Bailo. ¿Dónde que estoy, chini? Oh. Venga, esos dólares. Vale, yo la paso. Yo, blanca, blanca, riquete. Ok. Ni que le canto en esa aquí. Me pasó uno, ah, qué. Yo lo que era Pugaway, venía. Tlanga Pugaway. Ok. Tampae. Huila. Tú. Pojane, uy, gila, apa sob tu kata bang? Kena buat apa ni? Search the laptop pula. Boleh apa? Ramai eh? Ada orang. Kan CCTV yo. Lah, takkan tak nampak aku jalan kat sini? Ada orang. Nampak aku kat depan ni ya? Pak budak lah apa gila. Ni ada tangga, ada tangga ni. Nak ilah lah, tak perasan bodoh ada tangga ni. Kantor tu kau ni. Oh, masuk balik, masuk balik je. Masuk balik. Tangga sini, waduh tak pasal. Askar ni memang sakit lah. Mula patut boleh sangat main dia dia. Aduh. Siapa tembak? Tak nampak tu tu. Sakit bodoh. Dekat bawah je. Aduh, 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 aduh. Yo ya. Ubat, ubat, ubat. Aduh, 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 aduh. Dekat mana bodoh orang ni? Ya, yeah, makan lu, makan lu. Aduh, makan bapak slow. Cepat sikit. Okay dah. Baik, aku dah kenyang lah. Baik.
Mana? Masa macam makin ramai. Tak nampak dia orang tu. Sakit ke sana? Shogun pun pergi jauh. Sakit tu. Mati. Oh, bawah tu. Memang kena gua. Kebal lah sekarang. Aduh. Aduh. Ah, bawah ni. Tepat lah tu tembak. Penipu tu. Boh. Aduh, sakit. Aku tunggu luar je. Yelah, suruh je. Mana ke dia? Tadi beri. Banyak tangga pula dah. Besar tu kata bang. Clear. Clear. Hey. Aduh. Hello. Kenapa kata bang ni keluar? Tu. Alkonos. Sini dah masuk eh. Kita masuk dia. Tu, tak jumpa. Oh, panjat eh. Tak boleh kan? Weh. Aku dah masuk lah. Masuk lah. Masuk lah, woi. Tekan yang C3 ni banyak-banyak. Dia masuk tu. Kat lubang tu. Kat lubang tadi lah. Tak. Ada? Nah, woi, kat sini dah. Brum, brum, brum. Ups. Besar betul tu bang eh. Oh, lama tak bawa tu bang eh. Weh, ada kereta. Berasak dah. Ada kereta lah di bawah tu. Weh, pening bawa eh. Nak bawa ke mana eh? Kau kena buat tinggi lah. Boleh boleh. Lama tak pergi lah. Cepat lah hilang boleh. Oh, okay. Miguel kat mana tu? Apa yang buat air?
Okay. Lama tak ketawa. Ke mana kau pantau eh? Oh, dah engine dah pakai hitam lah ni. Asap. Pandi. Oh, nak landing. Nak landing ni masalah eh. Engine pakai hitam eh. Oh. Weh. Osau. Oh, tadi mati kejap oh, engine. Pakai hitam weh. Kau kat mana dalam dalam tu lah? Ada apa dalam tu? Oh, kat sebelah tu. Oh, engine, engine mati, engine mati. Oh, okay. Seram nak bawa ni. Buat apa? Tak ada apa kan? Kau duduk. Ya, ya. Mana? Buat apa? Apa kau buat tu? Asal kau bagi fuck aku? Weh! Okay. Tengok, tengok. Engine, tengok engine. Oh. Macam mana? You dah tak? Sepek ke tak landing ni? Oh ya tengah ni. Buat kelakar pula dah enjin ni. Weh, weh, weh. Tak boleh dah main-main dah. Dia mati pun aku tahu. Balik apa nuk lah konos ni. Bak satu kereta je kena dia ni. Dalam pula tu air. Mati aku. Aduh, nak FIFA. Sakit hati lah main GTA. Balu.